buat mata gak sejuk. Pivoin, oh, rong dong jol ya demo. Cepak nih ba. Ya di siju kep dia unjo. Dari cepat tapi bun bun dah cengah dia. Brang. Rama brang playing tu cengah dia. Siju semua mana suka tau cengah. Jangan, ini yang nak lagi nak cakap cengah cuci.